Letak je. Hello, hi, assalamualaikum, bersama dengan Ajay lagi. So, ni review ringkas saja nak cerita berkenaan dengan mini chainsaw ni. Kita baru beli dekat Shopee. So, yang ini nanti kita letak link. So, bawah 100 lah, ada RM60, ada RM70. Yang Ajay beli ni dalam RM70, RM80 lah. So, ini jenama, apa benda lah? Ni, Koki. Jenama Koki dia 36 watt. So, jom ikut Ajay, kita nak potong pokok dekat luar villa ni. Let's go. Beberapa pokok. So terlupa nak tunjuk. Ni dia ada dia punya apa nama tu? Safe lock dia, safety lock. Bila kita tekan ni baru kita boleh tekan dia punya ni lah. So ni bilah dia lah, tajam lah. So macam mana cara dia? Kita nak letak lagi kan. So dekat sikit. So sebenarnya kita nak tanam buah kat sini. So dia beli ni. Hari tu kita dah potong, dah cantas, lepas tu dia tak ni kan. So kita tekan di tepi ni, lepas tu kita letak. So ini yang besar. So agak-agak besar lengan ni. So kita tengok lah. Dekat sikit. So kita tengok dia boleh potong ke tak boleh potong. Sikit. Okay, dia nampak dekat sebelah sini. Okay, kita tengok lah. Memang menjadi besar juga. So kalau nak pakai parang ni agak-agak jenuh lah juga. So saya letak je. Alamak. It's very easy peasy. So siapa-siapa nak boleh dapatkan dekat link. Ajar tak jual, Ajar cuma tolong letak link dekat Shopee sahaja. So 36 watt. So setakat ni dah okey lah ni. Okay, jom let's go.